Sebab itu saya selalu katakan Negara-negara Arab dan juga sebahagian Barat Saya boleh buat satu rumusan Sesungguhnya Sambutan Perayaan Hari Raya Aidilfitri Tempat yang terbaik adalah Malaysia Kita nombor satu Tuan-tuan kena bangga tu Nombor satu kita Negeri Arab, Mekah, Madinah pun kalah Kita punya sambut dua bulan Temu dua raya Itu hebatnya Open house tu tak tahulah Lembek Open pejabat, open lorong, open masjid, open surah Pakai open belaka Alhamdulillah Kita tak marah, memang bagus lah sebab jamu orang tapi yang kita nak bincang pada malam ni adalah berkenaan dengan persiapan untuk kita sambut Ramadan. Macam mana kita nak sambut Ramadan? Ni mukaddimah sebelum kita nak sambut Ramadan ni apa benda yang sepatutnya kita kena buat lebih dulu lagi? Nombor satu Bila mana kita nak sambut Ramadan Kita kena ingat macam mana nabi sebut dalam sebuah hadis yang diriwayatkan daripada Abu Hurairah sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam azallakum syahru ramadan haza bimahlufi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam ma marra ala almuslimina syahrun huwa khairul lahum minhu Wa la ya'ti 'alal munafiqina shahr shahrun huwa sharrun lahum minhu inna Allah yaktubu ajrahu wa thawabahu min qabli an yadkhul wa yaktubu ithrahu wa shaqahu qabla an yadkhul hadis riwayah Ahmad dan Baihaqi serta Ibn Abi Shaybah dikatakan Allah Subhanahu wa ta'ala telah melabuhkan bulan Ramadan ni kepada kamu. Sekarang kamu berada di bulan Ramadan. Maknanya masa Nabi bercakap ataupun masa Abu Hurairah bercakap tu masa tu dalam bulan Ramadan. Di mana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah bersumpah. Tidak ada kepada orang Islam Berlangsungnya bulan seperti ini Lebih dia suka daripada lain-lain lagi Orang Islam yang hakiki Islam Yang sesungguhnya Islam Dia akan rasa seronok dengan datangnya Ramadan Sebaliknya Tidak kepada orang munafik bila mana datang bulan Ramadan merasa sukar dan susah baginya. Jadi tak karuan. Beza antara orang Islam, Allah ya Ramadan. Ahlan wa sahlan ya Ramadan. Seronok bulan Ramadan. Dan katanya lagi, sesungguhnya Allah tulis pahalanya dan balasannya sebelum masuk Ramadan. Sebagaimana Allah tulis dosanya dan kesudahan celakanya sebelum datang Ramadhan. Maknanya, dalam bahasa mudah, ada dah tanjok. Ada dah lagak, ada dah talent. Orang ni, oh okey. Orang ni, hmm, berat dah. Nampak sangat. Jadi dengan sebab itu, bila mana kita kata kita nak sambut Ramadhan Al-Mubarak, Nombor satu kita kena suka Kalau kita gelisah susah ah, Itu berat kita Itu ada benda tak apa nak kena lagi Satu Baik Kenapa kita nak suka Kita nak suka kerana bulan Ramadan adalah Satu offer yang cukup besar Orang Arab panggil orang moden-moden ni dia panggil madrasah Ramadan. Dia panggil mukhayyam tarbawi Ramadan. Dia panggil jami'ah Ramadan. Madrasah tu makna sekolah. Mukhayyam tarbawi tu perkhemahan terbiah atau jami'ah dalam erti kata yumisti Ramadan. Maksudnya gini tuan-tuan. Kalau kita tengok Perubahan yang berlaku kepada kita Biasanya bersifat sedikit dan kecil Ni kapung kita semua Kamar orang Jadi kita nak waktu lebar sikit Kita puasa selang sari Seorang kita ya puasa Kita nak baca Quran berapa juzuk Lima juzuk sehari Kita seorang tu ya Kita nak pegang tasbih nak ratik Lima ribu sehari Kita seorang tu je Kita nak bangun malam semayang Yalah adalah seorang dua Seorang dua tapi tak ramah lah. Tapi tuan-tuan Rupa-rupanya agenda perubahan hidup Dia kena lakukan secara ramah-ramah Total Inna Allah la yugayiru ma biqawmin Hatta yugayiru ma bi'angpusihim Sesungguhnya Allah tak ubah nasib satu kaum tu Melainkan mereka pakai ubah semua sekali Jadi macam mana cara nak buat bulan Ramadan Al-Mubarak ini Nombor satu Dalam bulan Ramadan ni kalau kita tengok Allah taklifkan semua orang berpuasa Tak kiralah kamu siapa pun kamu wajib berpuasa saya puasa orang ni puasa-puasa semua Dengan sebab puasa semua Kedah tutup Awal-awal pagi lah Awal pagi orang nak buka Lepas asa tu buka lah Dekat-dekat nak asal buka orang nak beli Tapi semua tutup Aktiviti makan dan minum Orang tengok pelik Kalau kita pergi tengah depan ramai orang Kita pergi makan Pelik Hang ni mazhab apa Orang tahu buat kerja gitu. Jadi bila sebut bulan Ramadan Orang panggil bulan puasa Bukan orang je puasa Bulan tu jadi nak puasa puasa habis Tutup Suasana tu hebat Dan bila bulan Ramadan ni Sebenarnya Allah nak bagi tahu kat kita bahawa pada bulan ini dihimpungkan banyak kebaikan-kebaikan. Kita mulakan dengan rukun Islam yang lima. Syahadah. Ashadu an la ilaha illallah. Wa ashadu anna Muhammadar rasulullah. Sudah barang tentu sebab kita ni orang Islam. Mengucap. Dalam semayang tahiyat kita mengucap. Biasalah. Nombor dua. Solat. Bulan Ramadan. Kita solat. Bahkan didapati bulan Ramadan. Orang solat tu lagi banyak daripada bulan lain. Ada ekstra namanya solat terawih. Bulan lain tak ada. Saya sebut dalam buku ni ada tujuh belah jenis solat-solat sunat. Tujuh belah jenis solat-solat sunat tuan-tuan boleh tengok. Termasuk solat tarawih dan solat-solat lain yang patut kita buat. Qiyam sama juga. Jadi bulan Ramadan adanya solat ekstra lagi. Bulan Ramadan puasa. Puasa sudah barang tentu. Bulan Ramadan zakat. Zakat banyak dilakukan kalau kita tanya pusat zakat negeri Orang banyak zakat bulan Ramadhan Zakat harta dengan zakat fitrah Zakat harta ni dalam cara orang Islam kita di Malaysia ni Pattern dia ada dua bulan dia banyak lakukan zakat Maksudnya orang lebih ramai suka Iaitu bulan Ramadhan dan bulan 12 12 tu nak tutup kalender bayar no. Biasanya macam tu Bulan Ramadan ni tuan-tuan zakat tak cukup dengan zakat orang sedekah. Bulan Ramadan ni orang pakat berlumba-lumba untuk bersedekah. Orang tak abaikan daripada untuk sedekah. Ni bulan Ramadan. Maka mereka pun bersedekahlah dengan sungguh-sungguh dan mereka tak lupa untuk bersedekah. Nabi pernah bersabda ayu sadaqati afdal apakah sedekah paling afdal? Nabi jawab sadaqatun fi Ramadan sedekah pada bulan Ramadan. Saya bila sebut sedekah saya tak kata fadilat saya kata keajaiban. Ajaib. Orang yang kaki sedekah ni Allah bagi kepadanya banyak pelepasan. Sakit Nabi kata dawau mardakum bisadaqah kamu rawatlah orang sakit di kamu dengan sedekah Ada seorang syekh namanya Syekh Abdul Hadi Bahdalah Arab Dia ni menikah dia ada anak Anak dia adalah seorang Jadi dia sayanglah anak dia Tiba-tiba anak dia sakit Wagi ke hospital Bini kau susah hati Nangis Anak dia demam tu makin manah. berak. Ah, doktor kata kalau naik lagi, meninggi, meninggi lagi ni ada ke barangkali yang mati esok. Dia dengar macam tu tak terkurang bini menangislah, pegang anak tak lepas dah. Pegang tangan anak, nangis. Dia pun orang lelaki taklah nak menangis sangat, tak tunjuk dia pun keluar keluar daripada hospital tu dengung seorang-seorang. Orang panggil jalan bawa kaki lah. Tak tahu nak tertuju malam. Tiba-tiba dia teringat hadis yang kita baca tadi. Rawaklah orang sakit di kalangan kamu dengan bersedekah. Tengah malam nak sedekah dengan siapa? Tak ada orang dah Malam tu. Dalam keadaan macam itu Dia tekak nak sedekah Tiba-tiba dia tengok ada seekor kucing Kucing kecil Ada seekor kucing Bila dia tengok kucing tu Nampak kucing lapar Musim pun sejuk dia Angkat kucing tu Kelek kucing tu Buat pergi rumah dia Dia pun tengok dalam rumah dia Apa makanan Dia pun beri makan kucing tu Kucing tu makan kenyang Orang dia tak dapat nak sedekah Yang dia dapat sedekah ke kucing je Kemudian dia pun balik Dia pun pergi balik kat isteri dia Sampai kat isteri dia Dia tengok muka isteri dia suka Kenapa temperature anak yang panah tu turun dah Keboh dah Esok hari boleh segar, boleh berjalan Boleh discah dah, boleh keluar dah Seronok Isteri ni bercakap dengan suami Dengan syekh ni Dia kata bang Semalam. Eh, masa saya jaga anak kita ni Pegang tangan dia entah macam mana tertidur Yelah jaga orang orang sakit Kadang-kadang tidur kok malam pun tidur Tengah tidur tu saya bermimpi dengan satu mimpi pelik saya ada sebut dalam buku Takbir Mimpi Belakang sana ada Saya mimpi dengan mimpi yang pelik Mimpinya apa dia? Mimpinya saya berjalan dengan anak kita Jadi saya dukung lah anak ni Tengah berjalan dengan anak ni di padang pasir ni Ataupun tempat lapang Tiba-tiba saya tengok di udara ada seekor burung besar, besar burung. Dan burung tu turun ke bawah macam helang nak menyambar, nak pergi ambil anak kita. Memang saya tak tahu dah apa nak buat, memang kalau dia ngam sekali dia menyambar memang lepas Tak lewat apa. Tiba-tiba bila burung tu betul-betul dekat nak sapar dengan anak kita. Datang seekor kucing lalu pergi terkam burung tersebut halang Dan burung tu tak jadi nak ambil terus terbang lagi Maka Syekh Ning kata betul sungguh Dia tolong kucing Dia cerita ni selepas beberapa belas tahun kemudian Dia tengok anak dia Hafiz Quran boleh gati dia mengajar dan dia berair mata Dia mengesahkan kisah hidup dia Apa dia? Kelebihan sedekah bulan Kelebihan sedekah Tak kira lah bulan Ramadan Bulan Ramadan apatah lagi ada hadis Bahkan kadang-kadang pada bulan Ramadan ni lah Nak buat sifat mereka lah paling pemurah Bulan Ramadan ni lah kita nak jadi orang pemurah tuan-tuan sebab di bulan Ramadhan ni perangan Nabi kata Anas ibn Malik kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ajwadan nas adalah Rasulullah sallam pada bulan Ramadhan lebih pemurah daripada sepemurah-pemurah manusia. Dan lebih pemurah lagi apabila datangnya Jibril bertadarus dan pemurahnya Nabi lebih murah daripada angin yang sedang tiup laju. Karihil mursalah. Pemurahnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi tuan-tuan, di bulan Ramadan ni cuba-cubalah kita jadi orang pemurah. Pergi ke bazar Ramadan, ayam biasa beli sekor, beli tiga ekor. Ayam goreng. Sampai kat rumah tengok orang miskin ni bagi sekoh Rumah anak yatim ni bagi pula sekoh Bagi je, Hock ni bagi sekoh, Hock ni bagi ni, ni. bagi je Tuan-tuan tahu kadang-kadang mereka yang fakir miskin ni tak dapat rasa ayang, dapat rasa ayang Air matanya mengalir, dia angkat tangan, dia doa pada kita Bukan sekadar itu saja, silap-silap Masalah yang kita hadapi Kita boleh selesaikan Hutang-hutang kita Kita boleh selesai Kita boleh langsai dengan baik Hasil daripada Kita infak Kita jadi orang yang pemurah Perkara ni tak pelik Dan boleh berlaku tuan-tuan Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Pada bulan Ramadhan ini Sebagaimana saya bahaskan Rukun Islam yang lima Syahadah, solat, zakat, puasa, haji. Sebenarnya bulan Ramadhan ini adalah bulan di mana Allah sengaja melalui lisan nabinya mengangkat pahala orang yang berumrah di bulan Ramadhan. Kata Nabi, Umratun fi Ramadhan ta'dilu hajatan wa fi riwayatin hajatan ma'i melaksanakan umrah di bulan Ramadan sama seperti buat haji satu riwayat sama seperti buat haji bersama aku aku tu siapa Rasulullah kita boleh pergi Mekah buat umrah bersama Tuan Imam Mekah hebat sangat tau ni bersama Rasulullah Rasulullah seolah-olah macam tu jadi saya selalu katakan kepada sahabat-sahabat kawan-kawan tempat saya ceramah. Saya kata apa? Saya kata tuan-tuan sekalian, kalau boleh kalau boleh sebelum tuan-tuan kita ni mati. Kita tak tahu bila kita mati, tapi kalau boleh sebelum kita mati. Walaupun hanya sekali Kupulah duit Pergi umrah di bulan Ramadhan Gila sekali Pergi umrah di bulan Ramadhan Buat umrah bulan Ramadhan Kerana pahalanya seolah-olah menyamai haji Haji tetap wajib Tapi dari segi pahala Atau riwayat kedua Seperti haji bersama dengan aku Yakni Rasulullah semua ni saya sebut dalam Ramadan Al-Mubarak Tuan-tuan boleh baca lah panjang kisahnya Baik Kenapa istimewa sangat pergi Mekah di bulan Ramadan Buat haji, buat umrah Haji tak boleh buat, haji bulan haji dia Syawal Zulkan dan Zulhijjah Pertama tuan-tuan Sedikit pengalaman saya Indeks atau jumlah orang datang Mekah dalam dunia ni paling ramai adalah musim Ramadan. Paling ramai. Contoh tahun lepas Nabi Quran dalam 6 hari bulan atau 7 hari bulan Ramadan catatan sekarang ni dia boleh data dia boleh tengok melalui set, apa ni Orang yang buat tawaf masa tu adalah tawaf teramai. Tawaf teramai. Tawaf masa tu sampai kepada tahap lebih daripada setengah juta dalam satu masa, dalam satu masa. Allah ramai orang. Kalau teramai ni bukan orang Malaysia sajalah. Dunia, dunia. Tengok. Pada malam 27 Ramadhan. Ini biasa menjadi tradisi mereka ni semayang ramah-ramah pakat turun. Malam 27 Ramadhan. Mereka yang pergi ke Mekah. Yang pergi semayang Masjidil Haram dicatatkan. Lebih daripada 3.5 juta lebih ramai daripada rakyat negeri Melaka Capur dengan rakyat negeri Sembilan Ha Ramai Orang pergi umrah Orang pergi solat malam tersebut Jadi daripada situ Bila kita pergi insya Allah. Nombor satu kita boleh tengok Itulah tempat paling ramai manusia semayang secara berjemaah nombor dua kesungguhan mereka sembahyang berjemaah setiap waktu kita di Malaysia ni kadang-kadang malah juga tapi kita-kita ni lah bila duduk sana jadi rajin kita ni kadang-kadang rajin saya secara bergurau lah saya cakap saya kata saya dengan tuan-tuan sekalian Dari segi semayang subuh Jauh lebih hebat saya Saya pergi semayang subuh pukul 3 pagi Tuan-tuan pergi pergi Mana boleh pergi pukul 3 Masuk subuh pukul 6 Suku nak pergi pukul 3 Tak cari pasar tapi bila kita pergi duduk di Madinah, kita pergi pukul tiga tu, tengok orang beribu dah. Ramai. Jadi tak ada apa. Eh? Kita ingat kita boleh hebat sekali. No. Kalau raudah tu tak sakit gitu. Mesti punya. Jadi nak ceritanya memberi satu motivasi pada kita untuk kita ibadat. Dulu dulu zaman dulu. Ni cerita benar. Seorang bernama Sa'i ibn Al-Musayyib Sa'id ibn al-Musayyib ni dipanggil sebagai penghulu tabi'in. Generasi selepas sahabat. Dia lahir tahun 15 hijrah. Nabi wafat tahun 11 hijrah. 4 tahun selepas Nabi wafat dia lahir. Jadi tak sempat lah dengan Nabi. Sebab itu dia dipanggil tabi'in. Dia orang Madinah. Dia punya hebatnya dia kata sudah 40 tahun tu imam takbiratul ihram saya bersama tu imam semayang Kita kadang-kadang kita semayang duduk sebelah belakang Dan rakaat tak akhir je dengan tu imam Tahiyat akhir je kadang-kadang Tapi dia punya jaga Sa'id ibn al-Musayyib Sampai tu imam takbir dia takbir 40 tahun dah Tak luput takbiratul ihram sama imam Kedua, dia juga buat kenyataan. Dia kata apa? Sudah 20 tahun. Tak kala tok imam. Tak kala tok bilah azan aku sudah ada dalam masjid. 20 tahun. Tak kala tok bilah azan aku sudah ada dalam masjid. Sebab apa orang macam ni tuan-tuan? Sebab dia letak dalam pala dia Dia agendakan salat berjemaah Salat awal waktu adalah perkara yang utama dan pertama dan amat penting dalam hidup dia Kita dah semayah ni pak-pak tain Ada masa okey ya, tak ada masa tak tu Dia tak Mungkin di kalangan kita berkata ustaz Minta maaf lah itu zaman orang hatinya baik belaka. Saya sebut dalam buku Minhaj Al-Abidin ila Jannati Rabbil Alamin. Macam mana mereka bersungguh beribadat, bertaubat kepada Allah, bersih jiwa, nak tuju kepada Tuhan. Jadi perkara ni payahlah zaman sekarang. Ada kedok tak tahu peristiwa tu. Tuan-tuan, dalam seminggu lepas ada satu berita disiarkan gambar seorang lelaki namanya Abdul Karim asalnya orang Afghanistan duduk di Madinah sudah mungkin 60 tahun dah duduk dia buat satu statement dia kata Wallahi sudah empat puluh tahun saya sembahyang di belakang imam dalam masjid Nabi sah pertama empat puluh tahun. Tanya sahabat kita ni, hak pergi Mekah, jiwa berapa kali, jiwa berapa, hak ni kata gigak kat 4 kali, hak ni kata 2 kali, hak ni kata sekali, hak ni kata 5 kali. Tanya, Semayang di Masjid Nabi sah ke berapa? Tak tahu rasa sah ke 480. Oh. Dah hujung pagi. <laughs> Jauh. Ya mak masjid bukan macam masjid Imam Muslim ni. Mungkin seribu kali ganda dia punya besarnya. Luar dalam tu. luar, luar. Nak ceritanya luar. Panjang, luar, lebar. Luar. Tiba-tiba orang ni Syekh Abdul Karim ni Dia cakap, dia kata Dia semayang 40 tahun Duduk sentiasa belakang Tok imam, Soh pertama Kita semua kena belakang Tok Imah lah semayang Tapi soh pertama Lepas tu orang ambil gambar betul sungguh Dia selang pak belakang pak orang je belakang imam betul-betul dia ada so, Macam mana boleh macam ni Oh semangat cerita yang menyebabkan bila kita datang buat umrah oi ada orang hebat Sebenarnya di Mekah ni, di Madinah ni macam-macam cerita pelik. Macam-macam cerita pelik. Tadi sebelum saya datang ke sini. Pagi tadi saya kadang-kadang buka kok WhatsApp ke YouTube. Ada cerita kisah kisah benarlah mengikut dalam buku dalam kisah tu dia cerita. Ada